Recording in progress. Okay, dalam video kali ni kita nak tengok pasal indeks biasan ataupun refractive index. Okay, first. Sebelum kita buat benda ni, korang kena faham point dia dulu. Okay, kita dah belajar sebelum ni FAST. Ni garisan apa? Ha, apa nama dia? Garisan normal. Okay, so cahaya daripada udara, eh lah. Eh, dia masuk ke dalam glass. Okay, korang. Kalau daripada air masuk ke dalam glass, makin laju ke makin slow? Okay, air ni less dense glass ni denser lagi tumpat. Jadi masuk dalam glass dia akan jadi lagi slow. So F A S T. Bila dia slow towards ke away normal. Bila dia slow, dia towards or away normal. So dia towards normal. Jadi sekarang ni cuba korang tengok eh. Ni kalau tak ada apa-apa. Maksudnya tak ada pembiasan. Jadi nak tunjuk dia towards normal kena lukis macam ni lah kan. Ni towards normal. Tapi ini pun towards normal juga. Ini pun towards normal juga Ini pun towards normal juga Jadi kalau korang tengok dekat sini Satu, dua, tiga, empat Semua ni adalah towards normal Semua ni adalah mendekati normal Kan? Jadi macam mana nak tahu yang mana satu betul? Macam mana nak tahu the exact angle Yang kita pakai untuk soalan ni? Ha, jadi untuk tahu benda ni kita kena tahu Bahan ni punya indeks biasat Basically index biasa atau refractive index ni adalah satu bahan tu punya sifat Yang memberi tahu kita tentang bengkok dia tu banyak mana Macam tu lah lebih kurang dia Anyway ini adalah dia punya definisi Nisbah kelajuan cahaya dalam vakum kepada kelajuan cahaya dalam medium The ratio speed of light in vacuum to the speed of light in medium Yang ni nanti waktu kita belajar formula korang akan nampak Sebenarnya benda ni adalah berdasarkan formula Tapi kita tengok ciri-ciri dia dulu Benda yang korang kena tahu sebelum korang buat calculation Pertama N tu tak ada unit Okay first sekali N tu tak ada unit N does not have unit Okay lepas tu N value dia lebih besar daripada 1 Okay N value dia lebih besar daripada 1 Kalau lah korang buat calculation tiba-tiba korang dapat 0.83 Confirm cikgu bagi tahu siap-siap Salah Okay so semakin besar nilai N semakin tinggi ketumpatan optik So maksudnya kalau tadi lah kan kita ada N tidak ada glass. Okay, siapa lagi tinggi ketepatan optik? Glass. So N dia lebih besar daripada N udara. Okay. Alright, habis dekat situ. Jadi sekarang jom kita tengok yang seterusnya. Aa, kita ada lima. Ha, exam dia bagi benda ni. Jadi janganlah risau. Dia bagi benda ni. Cuma cabarannya adalah korang kena membezakan yang mana satu nak guna. Okay, kita tengok yang pertama. Oh, ingat tak definisi tadi? Aa, tengok balik definisi. Nisbah kelajuan cahaya dalam vakum kepada kelajuan cahaya dalam medium Ratio of speed of light in vacuum to the speed of light in medium So tengok dekat sini Nampak tak formula dia C per B kan So C ni adalah laju cahaya dalam vakum Speed of light in vacuum Ratio tu bahagi kan So bahagi kepada speed of light in medium Macam tu lah N adalah C over B Okay dan ah ha, ni kena tahu speed of light dalam vacuum atau biasanya dalam air pun kita ambil value yang sama iaitu 3 kali 10 8. So dalam soalan tak semestinya dia bagi tahu sebab benda ni memang dah constant dan diberi dalam formula. So korang kena tahu bahawa ini adalah speed of light. Okay. So macam mana nak bezakan formulanya? Yang pertama kalau soalan tu merujuk kepada laju. Dia bagi tahulah dia beri laju ke dia suruh cari laju ke. Pakailah formula N equals to C over V. Okay. Formula yang bawah ni adalah H besar bahagi H kecil. Kedalaman sebenar bagi kedalaman ketara. Real depth divide by apparent depth. Okay, apa maksud real depth, apparent depth ni? Korang pernah tak pergi macam kolam renang lah senang. Sebab apa kolam renang kita nampak dia punya dasar. Okay, korang daripada luar kan tengok kolam renang tu dekat bawah. Okay. Kolam tu sebenarnya dalam kan. Tapi bila kita tengok daripada luar nampak macam eh tak adalah dalam sangat hektik je kan. Sebenarnya dia dalam. Jadi kedalaman sebenar itulah yang dimaksudkan dengan H. Maksudnya dia bina kolam renang tu dalam mana ha, itu adalah H besar. Okey tapi yang kita nampak ni yang nampak macam lah cetik je ni. Ha, itu adalah H kecil. Kedalaman ketara ataupun apparent depth. Jadi kalau soalan tu tanya berapakah kedalaman ikan, berapakah kedalaman penyelam, ha, tahu lah mesti mestilah pakai formula ni. Okay. Alright. Cikgu skip dua ni dulu. Kita pergi yang ketiga ni. N goes to 1 over sin C. So, C yang ni dengan C yang ni bukan C yang sama. Tolonglah take note. Orang bukan benda yang sama. Yang ada sin C ni mesti merujuk pada sudut. Yelah kan? Sin. Merujuk pada sudut. Jadi, C ni adalah sudut genting. Jadi, at this point mungkin ada yang tanya cikgu sudut genting tu apa? Critical angle. What is critical angle? Ha, sabar dulu. Yang ni kita biar dulu. Kenapa? Sebab untuk cakap pasal sudut penting, kita kena masuk pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection. Jadi buat masa ni, kita terima dulu sainsi sudut penting. Okay. Alright. Sekarang tibalah masa untuk dua form yang terakhir ni. Kalau korang perasan, dua-dua ni sebenarnya merujuk kepada sudut. Dua-dua ni sudut. Dan sebenarnya dia adalah diraja antara satu sama lain. By the way, ni adalah Snell's Law. Okay. So, bila ada sudut, korang pakai formula yang ni. Okay, jadi macam mana nak bezakan? Kalau macam contoh, dekat sini, N dia satu. Dekat sini, kalau diberi 2 N. So, technically, yang ni pun sebenarnya daripada Snell's Law juga. Tapi salah satu dia adalah, N dia adalah satu. Sebab tu, ah N, X, Okey, So dia ada dua N juga. Tapi satu N tu satu. Jadi dia tak kira lah. Okay. Sekejap eh. Cikgu tunjuk. Takut sangkut kan. Okay. Tengok eh. Katakanlah salah satu N tu adalah satu. Salah satu N tu adalah satu. Okay. So sin theta satu sama dengan N dua sin theta dua. So perasan tak bahawasanya N2 ni adalah sin theta 1 bahagi dengan sin theta 2. Ha, sama je sebenarnya. Cuma yang ni biasanya kita akan pakai bila salah satu daripada n tu adalah satu ataupun salah satu bahan dia adalah udara eh Okay. Yang ni bila dia ada dua bahan yang bukan udara, bukan uh, water, bukan udara, bukan vacuum. Okay. Contohnya macam air masuk ke dalam kaca atau kaca masuk ke dalam air. Okay. Tak apa, nanti bila kita tengok soalan kita akan lebih jelas Alright, so senang cerita Dua ni adalah untuk sudut Cuma satu tu bila Dia bagi dua value of n Satu lagi tu adalah bila Salah satu daripada bahan dia adalah udara ataupun vacuum Alright, jom kita tengok dulu Macam mana nak Apply semua maklumat ni Okay Yang pertama okay. Tengok gambar ni Sudut dia adalah C. Kita tak belajar pun C tu apa. Tadi kan C yang sudut kita tak belajar. C tu sudut genting kita tak belajar pun. Tapi korang tahu bila ada nilai C kat situ. Maksudnya formula dia mesti yang sudut genting. Okay sekarang kita tengok dekat bawah ni. Okay ada dua sudut. So bila ada dua sudut kita ada dua possibility. Formula ni dengan formula ni. Kan okay. tapi salah satunya adalah udara. Eh. Alright. Jadi nak pakai yang mana? Kita akan pakai yang ini. Okay. Yang seterusnya ada dua speed. So kalau ada dua speed, formula dia mestilah formula yang berkait dengan speed. Jadi inilah dia. Okay. Yang seterusnya adalah kedalaman. Ah, dia nampak macam cetik padahal dia sebenarnya dalam. So itu adalah yang ini. Lepas tu yang last sekali adalah ada dua nilai N. Kita tak bolehlah buat pengiraan sebab maklumat tak cukup. Tapi ada dua nilai N. So inilah. ni Okay. Oh by the way. Korang tengok kat sini je eh. Macam mana N1 tu siapa, N2 tu siapa. Katakanlah ini N1. Ni adalah N2. So ini akan jadi theta 1 tau. Ni akan jadi theta 2. Dia sepasang. Siapa satu, siapa dua tak kisah. Tapi dia kena sepasang. Yang mana N1 tu lah theta 1. Okay. Habis kat situ. Jom contoh soalan. Okay, first. Korang kena decide dulu formula apa nak pakai. Okay, eh, tak apa. -apa. Pause kejap. Okay, fikir kejap. Decide dulu formula apa nak pakai. Jangan buat calculation lagi. Fikir je dulu. Raja ada satu lintas cahaya. Index biasan air adalah 1.2. Q adalah 1.4. Okay, the refractive index of water and liquid Q are 1.2 and 1.4 respectively. What is the value of R in Q? So, dekat sini ada sudut. Jadi kalau nak cakap pasal sudut, antara dua ni lah kan? Tapi dia ada N1 dan N2. Jadi formula yang mana nak pakai? Pakailah yang nombor 5. Jadi N1 sin theta 1 sama dengan N2 sin theta 2. So, I tadi adalah 1.2. Yang ni 1.4 kan. Right. So, N1 adalah 1.2. So, theta dia adalah 40. Sebab sepasang. Sama dengan 1.4 sin theta 2 macam tu. Jadi daripada sini sin theta 2 ni adalah 1.2 sin 40 bahagi dengan 1.4. Okey, 1.2 sin 40 bahagi dengan 1.4. So, detanya sin delta dulu. Sin deltanya adalah 0.55096. Tapi kita bukan nak sign data. kita nak theta sahaja. Kan? Kita nak theta sahaja so korang dah belajar theta adalah inverse sine. Nak asingkan dua ni dia adalah inverse sine. So sign inverse 0.55096 dapat apa? Oh by the way sign, sign inverse tu tekan shift, tekan sign. Lepas Masuk tu masukkan nombor korang. Shift, mana shift? Ah, ha, sign. So dapatlah tiga, tiga. Dajah. Macam itulah cara dia. Jadi step dia, cabaran dia adalah tak tahu nak pakai formula apa kan. Ha, tengok dalam soalan tu apa maklumat diberi. Dia bagi dua value n. So formula yang ada dua value n ini sahaja. So pakailah dia. Ha, macam tu. Okay habis. Next. Seekor ikat kelihatan pada kedalaman. Sepatutnya nampak dah. Ha, dia kata kedalaman 1.6 dari permukaan air dalam sebuah aquarium. The fish is seen yang kita nampak 1.6. Okay. So maksudnya ini adalah aquariumnya. Okay. So kita nampak daripada luar, umpama ikan tu dekat sini. Maksudnya ni image lah. Okay. Image ni kita nampak baca ikan tu kat sini. Tapi sebenarnya dia mesti lagi dalam. Kan. Dia mesti lagi dalam. So ini adalah real depth. So maksudnya ini adalah kita punya real depth yang dia suruh cari. Yang ni adalah apparent depth yang kita nampak. Kedalaman ketara yang kita nampak. Given the refractive index is 1.33. So formula apa yang kita nak pakai yang ada kedalaman. Ha, yang ada depth. So mestilah nombor empat. Nampak tak? Dia macam memanglah banyak formula tapi cuba fikir tengok apa yang ada. Dari situlah kita tahu. So N sama dengan H bahagi dengan H. Okay. So oh by the way. Kalau lah korang macam eh. Yang mana satu nombor lagi besar ni. Nak uh, uh, 1.6 ni nak atas ke bawah. Okay. So nombor lagi besar mesti dekat atas. So dalam kes ni kedalaman sebenar nombor dia lagi besar. So H. 1.33. 1.6. So kedalaman sebenar dia. Real depth dia adalah 2.128 meter. 2.128 meter. Ha, itulah sebenarnya kedalaman dia. Yang dia nampak 1.6. Tapi sebenarnya benda tu adalah 2.18. By the way, take note eh. Kadang-kadang soalan objektif lah terutamanya. Dia suka je trick student. So apa yang dia buat adalah. Okay, dia bagi kedalaman. Dia kata daripada sini. Sampailah ke sini adalah contoh 2 meter. Contoh. Okay. Ha, lepas tu korang jangan ambil 2 meter ni salah Korang kena ambil daripada permukaan Apa-apa pun yang berlaku kira dari permukaan Okay siap Jom seterusnya Okay Raja menunjukkan satu sinar cahaya Yang berambat dari kaca ke udara From glass into air Okay berapakah indeks biasan muka kaca tersebut So kalau kita tengok dekat sini Kita okay, ada 40 dengan 50 Okay, so N adalah sin 40 bahagi dengan sin 50. Cuba tekan kalkulator. Sin 40 bahagi sin 50. So, korang dapat 0.839. Betul tak? Ha, jadi salah kan? Mana kita tahu salah sebab awal tadi N lebih daripada satu. tiba dapat kurang. Confirm salah. Tak payah tak payah fikir-fikir dah. Confirm salah. Jadi apa masalahnya kat sini? Okay. So kalau korang masih ingat. Okay. Definisi indeks biasan tu. Ratio laju. Betul? Ratio laju dalam udara kepada eh, dari part, dalam vacuum kepada medium. Okay. Nisbah udara kepada medium. Maksudnya dalam udara yang kena bahagi dengan medium. Okey, dalam udara yang kena bahagi dalam medium. So walaupun technically ni adalah I ni adalah R, tapi bila kita buat calculation yang berkaitan dengan N, yang dalam udara tu ke atas. Maksudnya nombor besar tu dekat atas. Jadi sepatutnya 50 yang dekat atas. Okey, again cikgu nak cakap memang betul. Ini masih lagi uh, apa? sudut tujuh. Ini masih lagi sudut bias. Okey. Ni masih lagi incident angle, masih lagi reflected angle. Tapi bila kita tengok balik definisi indeks biasan yang N ni, dia adalah nisbah laju cahaya dekat dalam udara atau eh, dalam dalam vacuum kepada medium. Maksudnya benda ni adalah udara. Vacuum sebenarnya tapi speed dia lebih kurang lah. So nombor besar dekat atas. Kalau rasa macam benda ni tak apa. Nombor besar dekat atas. Itu je. Okay so sign 40. Okay. So, sin 40 bahagi dengan sin 50. Sekejap eh. Balik. 50 bahagi dengan 40. So, korang akan dapat 1.192. Itulah N kita. Siap. Baru betul. Jadi ingat eh, nombor besar dekat atas. Ha, semua inilah, ni lah ni, ni, ni pun, ni pun. Okey siap. Sekarang jom kita tengok yang seterusnya. Oh soalan ni. Tak apa. Untuk soalan ni. Okey ini adalah contoh soalan yang mana kita akan belajar cara untuk lukis Raja Sina. Okey korang cara untuk lukis Raja Sina ni cikgu letak dalam video seterusnya tau. Nanti tengok video ni. Ha, macam mana sebab tadi kan kita kata oh sebenarnya dia dekat dasar dalam. Tapi bila kita tengok macam cetek. Ha, macam mana nak lukis tu? Uh, ha, so yang tu kita akan tengok dalam video yang seterusnya. Right, so untuk video yang ini itu sahaja. Okay, buatlah latihan banyak-banyak. Oh dan satu lagi jap jap, sorry sorry. Yang lupa, katakanlah, ni contoh saja. eh. Cikgu tak ada contoh soalan ni kat sini. So, katakanlah cahaya datang daripada sini. Lepas tu kat sini adalah 40. Kat sini adalah 50. Nombor mana korang pakai? 40 ke 50? Ha. Kita ambil 50 sebab apa? Sebab yang sebelah normal Itu penting tau Ambil nombor yang sebelah normal sahaja Aa, Macam contoh katakanlah cahaya dia macam ni So ni adalah 30, ni adalah 60 So yang mana kita ambil? Kita ambil 60 Kenapa? Sebab dia sebelah normal Itu penting eh Alright so itulah ceritanya dekat sini Jadi habislah Jadi dalam video seterusnya macam cikgu kata tadi Cikgu akan ajar cara untuk buat lukisan Raja Sina Bersama dengan soalan-soalan tambahan ni lah Okay, so itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum.